This station is now the ultimate power in the universe. Assalamualaikum, Maida. My style is impetuous, my defense is impregnable, and I'm just ferocious. I want your heart, I want to eat his children. Praise be to Allah. Anda sedang mendengar Kinabalu Podcast, podcast nomor 1 di Sabah, hosted by Ricardo, Kenny and Faizal. Podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh Kinamas Auto Beaufort. Ya, Kinamas Auto Beaufort, hubungi mereka di 0168032368. Cari diorang di socials mereka di Kinamas Auto Facebook dan juga Instagram. Yep. Wow, jadi kalau mau lebih detail lagi boleh pergi di laman web www.kinabalupodcast.com. Now onto the show. Yap. 3 lelaki, 2 bapa, 1 bujang. Podcast pertama paling di tiada kurang. Di Sabah nombor 1 yang lain boleh pulang. Info terkini tajuk best paling mana. Si Kado botak janggut lebat tiada lawan. Kenny ketawa boleh sampai pecah syawak. Si Faizal pula bagi pancaan lipat awak. Kami training, kami ranking, jom jadi kawan. Dari yang dekat mari sini jangan jauh. Boleh kasih up, kasih gempa baru jago. Jokes kami cool, lawak masuk cool. Kadang kami carut sama macam 3 Abdul. Come on everybody, let's move to the beat. Crack the volume up, dengar podcast tidak stupid. Jangan jauh, mari kami bau. Ciao, bella ciao, ciao, bella ciao. Assalamualaikum warahmatullahi people. Saya Ricardo. Saya Kenny. Dan saya Faizal. Kami dari Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah. Iya. Bertemu kita di season 8. Season 8 kan, betul? Season 8 episode yang ke-10. 11. 11. Ya, ke-11 di part yang pertama ini. Sebelum kita mula hari ini ada special episode lah. Very special one lah. Kita ada guest hari ini di studio. Kita akan kenalkan sebentar saja lagi. Iya, siapakah dia? Siapakah dia? Kenapa suara aku macam tak sedap suara kamu macam sedap. Ya, kenapa begitu Ya tak tahu ni kenapa ni. Mau dicari ni mana bagian yang sedap. Kau ni. belum minum manis. Kalau saya dengar pula okey je suara ni. Oh ya ke? Aku ndak minum manis kan. Lama seorang minum manis. Baru tadi minum manis. 2 minit yang lalu. Kantoi. Aku mau cerita pasal update yang terkini, yang tengah viral, tengah trending sekarang lah di Apa itu? di kaca TV, di kacamata, di kaca hati semua orang lah. Bosku masuk. Aku ada mixed feeling pasal bosku ni lah. Pertama sekali, kamu rasa lah. Ya. Okay, setimpal tak setimpal tu kita tak tahu lah. Ini kita law abiding citizen lah kita ni kan. Tapi kamu dah rasa ini kena papet kah? Siapa yang dipapetkan kau tengok ni? Dia orang semua ini tengah berlaku satu drama yang dia orang sahaja buat. Lepas tu PRU nanti dia orang minta pengampunan agung. Lepas tu dia dilepaskan. Lepas tu dia bilang from hell to heaven, dia cakap for example lah. Daripada penjara ke PM mungkin for example. Kalau dia jadi PM lah for example lah. Keluar terus tiba-tiba, halo saya PM. Nelson Mandela lah. Ya lebih kurang. Kamu dah rasa dia ini adalah satu macam mainan konspirasi kerajaan Malaysia? I don't know. For me, yeah, I think. Okay, I don't know. Everything happen sebelum PRU. Jadi tiba-tiba gini, tiba-tiba begini. Siapa tahu kan? We don't know. Kau Zal apa pendapat? Dia senang je. What is your take, man? Siapa yang buat undang-undang tu? Dan siapa yang menentukan undang-undang itu betul ke tidak? Okey, kalau kita tengok sekarang yang berkuasa sekarang siapa? Lepas tu yang ditangkap tu siapa? Jadi dia bila-bila masa dia boleh swing. Dia betul, dia bersalah ataupun dia tidak bersalah. Ya. Benda ni simple ya. Kalau bilang orang sekarang ni kan, kau ada duit, kau boleh tentukan kau betul atau tidak. Cash is king. Cash is king, dia orang cakap. Kan? Jadi tidak juga mustahil lah kan. Di bagi yang masalah dia sekarang ni, yang dia yang bagi kes si bosku ni lah kan. Boskur. Saya rasa tidak perlu digemar-gemurkan lah. Kalau dia bersalah, sumbat je lah. Ada benda yang lebih penting lagi sebenarnya sekarang ni. Ya. Itu bagi aku. Okey, itu kes mahkamah, okey, settle lah. Pergilah dong, biar dong settle dia sudah bersalah. Okey, kalau betul dia sudah bersalah, okey, masukkan. Bagi dia apa dia punya hukuman. Jadi sekarang bagus lagi kerajaan yang sekarang ni bagi tumpuan sama rakyat. Okey. Itu lagi bagus. Contohnya yang paling ini penting sekarang ni gambar-gemburkan itu je benda semua. Betul. Sampai aku pun malas ambil kes asik-asik. Okey, dia bersalah gitu. Lepas tu yang ni mau jadi PM, yang itu mau jadi PM, yang ini bersalah. Tiada pun yang satu orang pemimpin yang asal dia bercakap, okey rakyat kita sekarang ini masalah dia begitu begini. Itu yang kita mau dong bincangkan di parlimen. Betul. Tidak di parlimen masing-masing dengan dia tidak betul, ini tidak betul. Saya malas lah macam tu. Betul Datuk. Ya. Betul, saya sokong. Jadi sokonglah saya pada PRU yang akan datang. Iya, undi ono.
Undio no Faizal. Aku agree to that. Aku nak, Ken, what is your take about kita punya XPM ni masuk pergi penjara? Dia masuklah. Yang paling penting sekarang 30 hari bulan. Oh ya, Sabri ada umum. Kita punya PM ada umum Ismail Sabri. Bila om sebut nama Ismail Sabri itu kan, ada saya terbaca satu komen, Mbak. PM kami yang paling bodoh dong, Mbak cakap. Akhirnya Malaysia mempunyai satu PM yang terbodoh di dalam sejarah ini. Bukan di podcast. Kenapa? Itu bukan kita cakap. Saya cuma baca komen-komen. Aku tidak tahu kenapa dong cap dia bodoh dari segi apa. Nah, kalau kamu dorang, kamu nampak dia bodoh kah? Aku terus terang dari awal kita pernah cerita di barang kan. Aku bilang dia lebih bagi aku dia macam puppet saja. Dia bukan puppet, dia macam yang kena setia bah. Dia ni macam kambing hitam saja di tengah-tengah yang ada orang di belakang yang tengah mengatur dia. I don't know the UMNO or the BN, I don't know, ataupun Zahid Media, saya tidak tahu. Tapi saya rasa macam dia bahasa kampung dia unsikang lah. Bukan kita mau jatuhkan PM kita. Dia buat semua PM akan yang terbaik lah for sure lah. Takkan dia buat yang bodoh kan. Masa dia naik tu, masa tu kusar kacir kan. Masa tu Mahathir pegang kan. Lepas tu Mahathir letak jawatan. Lepas tu sana sebenarnya bila Mahathir backdoor. Bila Mahathir letak jawatan tu kan, naik Muhyiddin kan. Lepas tu Muhyiddin ditumbang kan. Bila Muhyiddin tumbang tu aku tengok ramai sebenarnya yang mau naik. Tetapi dorong punya case tu bila dorong naik akan ditimbulkan untuk uji jatuhkan balik. Jadi antara dorong semua dorong tinggi Ismail Sabri yang ada agak paling clean sikit. Paling clean. Ada antara yang clean. Bersih. Kita sokong dia. Bila sampai masanya kita bom balik. Maybe macam tu. Ya, betul. Mungkin ya. Probably. Itu cuma saya punya teori ya. Secara indirectly kau bilang, dia ni puppet. Kau Ken apa Ken? Saya rasa gitu-gitu je lah. Aku tahu. Mau komen tapi jangan komen lebih. Sebab kita mau dengar 30 nih. Apa dia umum? Sekali dia umum turun harga barang itu aja. Tidak, dia cuma umum CRK kita kan namakan naik pada 14 hari. Alamak, itu saja. Ataupun 1 minggu 4 kali. Tapi kita buang masalah, malas cerita kita cerita panjang pasal orang lain, bagus cerita pasal diri sendiri. Betul, lagi penting. Kenapa kita tidak mau tambah cerita pasal kita? Tadi ada kawan cerita tambah pahala kan. Kenapa kita tidak mau cerita pahala, kita mau share sama kita yang pendengar? Ya betul. Daripada kita cerita yang begitu-begitu. Yang Kenny belum lagi cerita apa dia punya pendapat, tapi dia main lah aku punya pendapat tu Ken. Saya takut. Saya takut menggigit tangan yang memberi makan. Icik konona. Wow. Seolah seperti apa dia punya peribahasa? Anjing menggendong anjing gigit tangan sendiri. Ataupun ayam terlepas tangan berbau tahi. Saya Karim Singwalia, TV3. Ladies and gentlemen, we present you a good buddy, hamba Allah. Bagi saya kawan baik lah, sudah kenal lama. More than 15 years saya rasa saya kenal dia ni. Bagi saya idol juga, yang reference saya regarding to motivation, dan juga bagi saya dari segi ICT lah. To be frank lah, kawan kita ini, let's welcome, Assalamualaikum, Jasni. Betul kan nama ni? Saya tahu DJ rumput saja ni. Ya, teruskan tuan. Sila. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat salam sejahtera lah. Ya. Jadi yang untuk sebagai permulaan, saya sebenarnya ada satu kekeliruan lah tentang ucapan ini. Macam ada yang cakap salam satu Malaysia, salam keluarga Malaysia. Okey, yang menjadi jadi satu kekeliruan itu bila mana bertukar kerajaan, lain cara salamannya itu. Okey, contohnya macam sekarang ni kan, salam keluarga Malaysia. Itu yang sekarang viral sebab sedang berada dalam kerajaan Perikatan Nasional. Ini saya ni terikut-ikut sudah tahu kamu cerita tadi pasal sikit kan. Teruskan sila. Jadi waktu dulu Barisan Nasional salam satu Malaysia. Betul. Okey. Soalannya, saya punya kekeliruannya di situ ialah keperluannya untuk setiap kerajaan itu dia ada salamnya yang tersendiri. Sehingga menyebabkan andai kata pada sekarang ini kita cakap salam satu Malaysia, dia menjadi masalah itu. Dia menjadi masalah kepada pendengar, kepada audiens, khususnya kalau misalnya macam
Kenapa tu tuan? Kenapa? Support bosku. Sudah. Dia bukan sebab support bosku semata-mata. Okey. Tetapi seolah-olah macam kau tidak menyokong kerajaan sekarang. Kan begitu. Kan satu Malaysia itu barisan nasional. Jadi salam keluarga Malaysia itu Perikatan Nasional. Okey. Jadi apabila kau salam satu Malaysia, seolah-olah macam kau tidak seolah-olah kau tidak sokong itu Perikatan Nasional. Lain itu terus perlindungan. Jadi ini jadi saya bukan masalah kepada salam itu, tapi masalah kepada persepsi kita. Persepsi lah. Betul dia punya persepsi khususnya persepsi VIP yang pada ketika itu. Contohnya misalnya daripada kerajaan pastilah kerajaan sekarang kan yang macam merasmi. Jadi bila kita salam satu Malaysia, ini bekas bosku. Ini bukan Perikatan Nasional punya orang, ini BN punya orang Ini pembangkang. Tidak semestinya pembangkang. BN bukan pembangkang dalam kerajaan sekarang ini. Si Kenny 2 kali sudah salah. Wah, matilah. Tapi lain juga cerita. Tadi soalan dia Jasni itu betul nama. InsyaAllah. Nama saya Jasni alias Muhammad Jasni bin Monon alias Ahmad Syukri. Wow. Okey. Ya, selalu M Jasni Syukri. Okay, so nama yang di dalam IC itu tadi begitulah. Itulah. Kalau beli tiket panjang juga tu mau beli tiket di. Memang. Dah boleh salah. Jadi nama timbangan? Nama timbangan selalu kalau kawan-kawan panggil Jas. Kalau waktu saya aktif dulu dalam radio online, panggil DJ Rumput. Gitu. Kau tengok DJ dia ni kan, kalau kamu tahu lah, pendengar-pendengar semua, kawan-kawan di sini kalau Kenny tak tahu lah. Faizal sudah tahu. Dia creator of Utara FM last time long time ago. Utara FM ada 2 yang silap kamu yang kena create. Bukan, dia sebenarnya dia transform. Mula-mula dulu Ponet FM. Ponet FM tu waktu saya buat bersama dengan komuniti orang Pita saja. Tapi apabila bergabung dengan komuniti Kota Marudu, Ponet itu dia sudah tidak relevan lah. Tidak relevan. Jadi kami bersetuju dalam komuniti untuk menukar nama itu kepada Utara. Maksudnya Utara Sabah lah. Utara Sabah. Jadi maksudnya masuklah Kota Marudu, Pita, SKB begitulah. Itulah jadi Utara FM. Dan ketika berada dalam komuniti itulah, dalam komuniti Utara FM itu radio online itu dirasmikan lah secara rasmi oleh kira personal yang kira VIP lah, PM kita dulu Tun Abdul Ahmad Badawi. I see. Kau tengok Tun Ahmad Badawi yang lancar. Yang lancar itu radio online. Jangan main-main Ada VIP. Pak Lah. Kenapa DJ Rumput? Apa signifikasi dalam rumput ni tuan? Kenapa banyak-banyak nama rumput tu je diambil? Kenapa bukan lalang? Kenapa bukan siput? Itu soalan bagus tu. Kenapa bukan lalang? Tapi kena ingat lalang tu adalah kategori rumput. Aku walk. Ya teruskan. Sila jawab bro. Mau dijadikan cerita. Saya lah secara pribadi lah, mungkin kita sama-sama juga pernah mengalami untuk satu situasi yang berat maksudnya ada masalah. Tentang apa masalahnya itu masing-masing, tetapi keberatannya itu sama juga, bikin pening kepala, bikin apa begitu, mungkin sehingga hampir kepada putus asa. Jadi akhirnya ketika di dalam suasana yang sedang dalam struggle menghadapi masalah itu, jadi kita mencari-cari macam mana untuk memotivasikan diri. Jadi cara memotivasikan diri yang saya terfikir pada ketika itu ialah dengan meletakkan diri kita itu sebagai apa. Maksudnya memang tetap orang lah, tetapi maksudnya kita ada satu macam, kalau ibaratnya di Sabah dia punya nama sambatannya apa. Jadi saya melihat kepada rumput. Ini ada dalam satu lagu nasyid lah. Lagunya, jadilah rumput yang lemah lembut, tak luru dipukul ribut. Lebih kurang begitu. Jadi ketika dalam struggle, dalam keadaan itu, jadi kalau saya mengatakan bahwa bila saya dengar itu lagu, ini bagus nih, jadilah kau rumput. Jadilah rumput lemah lembut. Maksudnya tetap steady saja menghadapi sebarang masalah, dan tidak akan luru dipukul ribut. Maksudnya sebesar mana masalah yang akan datang ataupun apa begitu, tetap juga tidak luru. Tak luru dipukul ribut. Jadi akhirnya saya ambil itu sebagai nama timbangan lah. Motivasi lah, lebih kurang motivasi kepada di sini DJ Rumput. Lebih kurang begitu. Saya rasa inspired sekarang.
Tapi actually betul lah. I mean kalau dari segi secara geografik lah, saintifiknya memang betul kau tengok bila ada rumput, bila ada hujan, ribut kah rumput tetap dia ikut, tapi dia bila dia matahari dia naik balik kan. Ada satu mungkin. tentang rumput nih kan, yang pernah saya terbaca. Dia cakap apabila berlaku misalnya macam ribut taufan, semua akan terbang, rumput tidak terbang. Betul. Tidak akan Tercabut dan terbang. akan tercabut. Tidak akan tercabut. Ulihnya kuatnya itu bang. Ya. Tetapi kalau kau pegang lembut sih Ya, itu. Lebih kurang begitulah. Jadi mungkin personality dia beginilah nih. Just ni mungkin personality dia begini. Saya berusaha untuk begitu, walaupun sekarang belum lagi begitu juga. Begitu cerita dia. Lebih kurang lah. Humble orangnya. Okay, podcast ini sebenarnya Kinabalu Podcast ini terdiri daripada 3 orang guru lah. Kita tidak selalu reveal yang kita ni guru di podcast kita, sebab kita general dan kita berdaftar di explicit punya konten di mana Makiamun berlaku di sini. Kenapa? Maksud dia tidak sensor lah. Ya, tidak sensor. Kenapa bro? Sebab pendengar begitu sekarang. Nowadays kita dengar, kita bukan kita bilang mau ikut apa pendengar mau, tapi kita mau cerita yang cara orang bercerita di kedai kopi, bukan yang radio-radio yang masih lagi kita mau cerita secara kedai kopi dan sebagainya. Santai ya. Jadi oleh sebab itu juga bercerita tentang tuan punya background bagi saya, macam saya cakap tadi 3 orang kami ini guru, tapi dalam masa yang sama sebenarnya Just ni adalah bekas guru. Sejarah dia ni bekas guru, dan kita sangat interesting bila saya kenal Just ini. Saya pun terkejut pasal dia punya background, pasal sejarah dia. Itu yang buat intrik saya untuk kita panggil pergi studio dan cerita dia punya vision dia, macam mana cara pola pemikiran dia tu lah. Dan juga sejarah dia lah. Dia cakap sama saya tiada yang menarik pasal saya, tapi bagi saya dia sangat menarik. Kita akan kupas lah. Kita akan cerita lebih lah dalam podcast ni, dalam 3 parts ni. Kita cerita dulu asal-usul Just ni dari mana? Saya berasal daripada daerah Pitas. Daripada daerah Pitas. Lepas tu kalau mau dijadikan cerita, saya sekolah di Kudat lah. Sebab arwah bapak saya dulu kerja di Pusat Latihan Dakwah Sekuati Kudat. Alhamdulillah. Jadi saya kerja di sekolah di Kudat lah. Lepas tu di Kudat juga, tapi saya sambung sekolah di vocational. Waktu dulu masih lagi vocational, sekolah menengah vocational Kudat. Nah, tadi Brother Kado ni dia ada bagi tahu tentang IT. Di sini sebenarnya starting dia. Starting IT tu. Sebab waktu saya masuk di vocational tu, saya tidak minat dengan kemahiran yang lain, macam otomotif begitu. Tetapi apabila saya tahu bahwa di sana ada kos pengurusan perniagaan, yang mana di sana ada asas pemrosesan maklumat. Asas pemrosesan maklumat ini IT lah, ini komputer lah punya urusan. Maka itu sebab saya masuk belajar di situ. Jadi saya sudah start di sana dengan yang waktu screen biru. Komputer screen biru. Waktu itu masih lagi screen biru. Itu old school. Memang old school sangat. Itu saya batch yang kedua. Batch yang kedua di vocational itu. Tahun berapa tu tuan? Tahun berapa? Lebih kurang tahun 80. 80 berapa? 89, 88 ke 89. Lebih kurang itulah. Jadi yang kalau macam sekarang dia punya komputer, dia ada hadis di dalam. Dulu dia punya pakai disket. Aku rindu pakai floppy. Saya sempat ataupun pakai cakra liut. Cakra liut. Dia ada cakra liut. Jadi saya memenangkan 2 tahun saya sekolah di vocational tu. Dia sempat apa itu dia punya sempat kepada yang floppy disk lah. Sempat mula-mula cakra liut yang besar, lembut lagi tu. Lembut tu kan. Lepas itu baru upgrade sikit. Berapa MB saya boleh simpan dah? Macam dah tahu lah MB. Kecil lah dulu. Jadi di sana sebenarnya starting minat saya dalam komputer ni lah IT. Tapi saya rasa bukan tu saja tu. Sebab bila berguna cakra liut. Jadi masa tu di sebelah pula ada perempuan cute. Kita kira mau kasih gam lah, liut sama cute. Rhyme lah. Tapi macam kau tahu je, sebab di dalam kelas saya itu dalam kelas saya itu ada 32 orang. Ada 2 orang saya lelaki. 30 orang itu semua perempuan. Kalau begitu terbalik, kau yang cute tuan. Menjadi rebutan. Ada satu masalah. Ada satu kira macam kakak lah di dalam kelas tu. Dia bagi tahu saya, dia cakap, kau tidak boleh suka siapa-siapa kami di sini. Begitu. Dia kasih rule lah. Dia kasih rule. LGBT ke tu? Bukan. Kita respect dia sebab begini. Apabila memandangkan kami je 2 orang, ada 2 orang kami lelaki. Maka mungkin saja atas dia punya pemikiran sebagai kakak betul-betul ni. Sebab dia
dia kira lewat sekolah awal sekolah ke begitulah. Dia betul-betul nampak kakak di situ. Dia tidak mau kami ini bercinta, macam bersuka-suka. Macam kami ini lebih tertumpu kepada satu-satu lah. Dia mau betul-betul kami ni kawan. Jadi akhirnya tiada istilah yang ni. Begitulah. Zaman tu tiada bercinta dalam kelas lah. Tiada. Yang dengan kelas-kelas lain boleh lah. Masalah kelas-kelas lain tiada perempuan. Tiada. Perempuan semua situ Jadi pula. yang ada waktu itu cuma ada 3 kos. Yang waktu saya sekolah. Okey. Satu kos pengurusan perniagaan, itu ada perempuan. Lepas tu otomotif. Lepas tu binaan bangunan. Ini tidak perempuan dua-dua. Ya, confirm lah. Tidak perempuan. Kalau ada memang rock memang rock lah dia orang. Wah, Tapi kalau bestnya. bahaya sikit. Kadang-kadang zaman-zaman ni yang kau tak tahu siapa diri kau sebenar. okay. Sebab kadang-kadang macam you'll never know until you try. Budu lah. Kenapa banyak lelaki punya lelaki sama lelaki lama-lama? Inilah yang kita mau elak ni. Terlalu banyak disatukan di kawasan yang sejantina. Bahaya ni zaman ada sekarang. yang tukar jantina. Tukar terus tu boleh tembus di Thailand. Time PKP boleh tembus. Alamak. Tapi dalam hal misalnya macam yang antara lelaki dan perempuan ni kan, pada ketika itu saya dapat rasa bahawa apabila kita punya pemikiran itu dikawal dan berjaya dikawal, hal yang maksudnya macam biasalah lelaki perempuan yang begini kadang-kadang dia terlampau sensitif bang. Betul. Tetapi apabila berada dalam kawalan memang tak juga on tau. Tidak terfikir. Macam tidak terfikir, tidak ada apa-apa begitu. Alhamdulillah. Sebab kita sudah macam kita terima itu sebagai satu bentuk kawalan. Begitu. Maksudnya tidaklah Berdisiplin lah kira. Yalah, lagipun kita kira macam fokus kita kepada belajar dan penghasilan. Bukan juga begitu. Salah. Bukan juga bilang mau fokus belajar. Sebab waktu itu tidak juga betul-betul belajar. Kita masih cuba-cuba membentuk lah. Jadi tuan okey. Sana minat IT, minat pasal komputer lah, zaman-zaman komputer ni yang gedabak-gedabak lah ni. Yang angkat motherboard besar, main ampai di atas skrin. IBM. IBM betul. Betul lah. IBM bukan sampai sekarang masih ada kan? Masih ada. Sekarang dia Lenovo. Oh, dia kan itu? ya Same thing, same person. China beli. Oh, like that. Nah, I don't know. Dia ni China kaya. Kenny ni computer geek jugalah kan Zal? Tidak lawan Dotai, tidak lawan. Ceritakan tuan, apa perjalanan selepas itu? Bagaimana apa cerita dia masuk maktab lepas itu atau macam mana? Lepas vocational itu saya masuk tingkatan 6 di sini SMK Kota Merudu. Oh, I see. Di sini barulah segalanya on. Begitu. Jadi dipindahkan cerita waktu saya di vocational dulu, saya ada bikin program GW Basic bang. Maksudnya pada ketika itu programming ini macam kira sesuatu yang sangat baru lah. I see. Jadi ketika saya diajar oleh cikgu itu, sekarang ni saya punya cikgu itu dia pengarah politeknik KK sekarang. Cikgu Dula Muluk. Itu memang saya punya tuan guru lah. Orang mana dia tu? Orang Kudat. Orang Kudat. Juga. Sama isteri dia lah, Cikgu Masnia. Saya masih ingat lagi tu. Sebab dia orang ni lah yang betul-betul macam bagi fokus kepada saya untuk bila dia orang nampak saya minat dan baguslah mungkin saya punya prestasi pada ketika itu, maka dia orang betul-betul fokus kepada saya untuk ajar apa yang sepatutnya lah. Bagi dia orang kneeling, suruh dia orang dengar nanti. Shout out Ni shout out saja. Okey tuan, teruskan tuan. Jadi saya buat programming GW Basic, tukar color, pakai coding lah begitu kan. Jadi cerita ini walaupun simple tetapi kedengaran di sekolah lama saya dulu. Di SMK Pekan Kudat. Kawan-kawan saya dengar apabila saya masuk pergi Kota Merudu, maka dia orang juga yang ada di situ. Begitu. Jadi bila di sana saya datang masuk tingkatan 6 dalam keadaan yang kena respect lah. Sebab waktu itu kan komputer ni kan memang sangat baru lah. Jadi siapa yang ada tu tahu memang dia terus dia Bill Gates lah zaman tu. Highlight betul. Tahun berapa tu masa tu? Saya lupa. Ini tahun ini saya lupa. Awal 90 lah. 90 lah. Alah lebih kurang lah. Okey. Dalam 90. Jadi apa yang berlaku ketika di sana? Jadi selepas saya masuk, maka pembubaran kelab komputer SMK Kota Merudu ni, maka dipilihlah siapa yang mau jadi pengurusi. Apabila nama saya dicadang, tiada sudah mencabar.
Terus saja. Sudah terus. ditakdirkan. menang tanpa bertanding lah tuh. Ui. Menang tanpa Jadi bertanding. kalau mau dijadikan cerita yang boleh jadi kira saksi lah untuk hal ini, Cikgu Aminul Rashid. Sebab dia itu memang saya punya senior. Senior waktu di SMK Kota Merudu dulu. Waktu saya tingkatan 6, dia mungkin tingkatan 4 kan tingkatan 5 lupa sudahlah. Tingkatan 4 sebab abangnya tingkatan 5. Itu. Okey. Jadi selain daripada itu waktu tingkatan 6 di SMK Kota Merudu, saya juga dipilih untuk menjadi ketua pelajaran tingkatan 6. Jadi saya pernah rasa ini kedudukan yang begitulah ceritanya. Jadi saya punya guru penasihat itu Cikgu Halim. Cikgu Abdul Halim Bidin. Itu saya punya guru penasihat waktu pada ketika itu. Sama yang banyak membantu saya, mau bagi saya nasihat sebenarnya dulu mendiang Cikgu Jebon Janaun. Cikgu Jebon ya. Mendiang Cikgu Jebon itu antara saya punya kira mentor lah. Saya anggap suka mentor pada itu. Okey. Jadi selepas tingkatan 6 itu saya jadi guru sandaran di Pulau Banggi. Wih, jauhnya. Di Pulau Banggi, guru sandaran Pulau Banggi. Lepas tingkatan 6 terus pergi Lepas guru tingkatan 6 apply jadi guru sandaran dan dapat kena posting pergi Pulau Banggi lebih kurang dalam 6 bulan lah. Jadi saya masuk lebih kurang dalam bulan 4 atau bulan 5 tu. Bulan 12 tu ada panggilan. Sekejap bro. Okay. Di Banggi itu ada komputer kan tak? Tiada. Jadi mati kutu lah. Elektrik pun dia ada. Elektrik pun tiada. Masa tu baru buka sekolah di sana kah? Tidak. Sekolah itu sudah lama. SK Lok Tuhug. Lok Tuhug. Lok Tuhug. Okey. Jadi pada ketika itu belum ada lagi apa itu yang kira macam pirate lah kan, dari Kerakit pergi Lok Tuhug jalan kaki lah. Jalan kaki je itu dari JT Kerakit itu jalan kaki lah pergi Lok Tuhug. Wah, kira Island tinggal Boy. di Kerakit kah? Tinggal di Lok Tuhug. Ada rumah guru. Rumah guru. Ada rumah guru di sana. Time tu kan, bro. Time tu gaji berapa itu saya mau tahu. Masa tu guru sandaran. Yang saya ingat saya DP basic macam berapa? 300 ke 400 basic lah. Lebih kurang lah begitu. Campur dapat lah dalam 600-700 begitu. Jauh beza tapi dengan sekarang. 600-700 zaman tu harga barang dia. Ya, masa tu. Tidak, masalahnya saya harga barang ni tidak masuk dalam kepala saya. Masa tu. Betul. Sebab saya punya pemikiran begini. Kalau saya boleh beli, saya beli. Kalau saya tidak mampu beli, saya tidak beli. Saya bukan jenis suka komplain harga ni. Jangan mengutang. Bukan masalah mengutang. Yang membeli tadi itu. Jadi maksudnya kalau mau betul beli, kumpullah duit sampai dapat cukup. Iyalah. Maksudnya misalnya macam contohnya harga apa macam ada sayur lah contohnya kan begitu kan. Kan sekarang ni pisang pun yang dari RM5 pergi RM10. Iya betul. Jadi kalau orang apalah harga 10. Kalau saya tidak begitu. Tidak cukup beli itu. Aku tidak beli itu saja. Simple. Jadi saya tidak komplain. Kira macam pisang tu 10, saya ada 11. Okey, boleh beli. Kalau saya mau. Jadi maksudnya menjawab kepada Bro Faizal punya soalan tadi itu. Waktu itu saya tidak teringat itu harga tu. Itu gaji ngam kan apa begitu. Apabila saya punya gaji pertama itu saya kasih saya punya parents saja. Lebih baiknya. Begitulah. Kasih dia orang apa yang ada lah. Bukan juga semua. Apa yang bolehlah dikasih. Jadi 6 bulan di situ macam mana? Tanpa komputer. Apa cerita? Sebenarnya lepas daripada vocational itu, saya tidaklah terlalu sangat macam excited dengan komputer ni. Walaupun saya ada kemahiran itu. Sebab saya tahu pada ketika itu komputer itu bukan senang untuk didapati. Mahal kan masa Sukar didapati. Sukar didapati. Jangankan bilang di SMK di sekolah-sekolah yang lain. Sedangkan di PPD ke di mana semua belum ada komputer pun waktu itu. Betul. Jangan bilang sekolah-sekolah rendah yang kampung-kampung. Jadi dia tidak menekan kepada saya untuk macam mesti mau bang. Okey. Jadi tidak zaman tu belum lagi ada yang satu kemestian bah komputer. Belum. Waktu itu kemahiran ini macam orang tidak pandang pun sebenarnya bagi setengah lah. Siapa yang ada kemahiran tu satu bonus lah. Bonus ya begitu. Bukan macam zaman sekarang. Zaman sekarang kita perlu semua. Kalau tiada anda boleh kerja pun dah dapat. Semua pakai semua. Facebook. Jadi tu lepas 6 bulan apa cerita? Kita cerita. Lepas 6 bulan dalam tempo guru sandaran tu saya apply masuk maktab. Jadi dalam tempo-tempo itu adalah macam prosedur biasalah, kena panggil apa itu temuduga dan sebagainya lah. Temuduga dan sebagainya. Akhirnya dipilihkan cerita saya masuk maktab, dapat masuk di dulu masih lagi maktab perguruan lah kan. Maktab perguruan gaya tahun 1994 ambilan Desember.
Wow. Di Desember 1994 lama sudah. Ini orang lama nih, otai betul. OG. Ya. Maktab Gaya. Maktab Gaya. Wow. Wow, amazing. Jadi di sana saya dapat kursus pengajian sekolah rendah kemahiran hidup. Oh. Okey, jadi pada dijadikan cerita, kos ini ataupun kursus kemahiran hidup ini, ini sebenarnya pada ketika itu hanya percubaan. Oh. Dan di seluruh Malaysia hanya ada lebih kurang dalam 150 orang saja. Termasuk Kami lah ada 35 orang dari Maktab Gaya dan ada beberapa maktab lagi di Semenanjung yang menawarkan. Jadi lebih kurang dalam 150 orang saja pada ketika itu. Kos apa tadi tu? Kemahiran hidup. Oh, tu soknya subjek kemahiran hidup dulu sekolah rendah. Kemahiran hidup ya. Saya sempat Main Lego. Ya. Sebelum kemahiran hidup, kemahiran manipulatif. Itu kan? Oh, ya. Manipulatif. Ya. Kau dah sempat tu. Kemahiran manipulatif ni dia manipulate kau punya kemahiran lah. Saya belum lahir lagi. Belum. Kini ni muda betul ni, bro. Muda. Ya, sangat Kau muda. masa tu Dia in kids of the making 90s. In the making. Apa salah? In the making ni masa tu. Belum in the making lagi saya rasa. Belum kah? Belum planning saya. Orang baru lah. Ya. Jadi kalau ikut kau kategori apa? Gen Z ke kau ni? Saya bukan Gen Z. Kau boomer. Bukan. Kamu orang boomer. Ya. Aku Gen Y. Gen Y lah. Okey tuan. Ya, jadi selepas tu selesailah di maktab kan. Maka Berapa tahun di Gaya? 2 tahun setengah. 2 tahun setengah. Waktu kami itu masih lagi ialah yang sijil tu. Tetapi untungnya kami pada ketika itu diperkenalkan yang diploma kan di PM. Ya. Diperkenalkan diploma. Jadi kami punya sijil itu dia punya label diploma. Jadi gajinya itu basicnya itu basic diploma. Apabila keluar begitu. Jadi kira advantage sikit lah sama kami lah. Ada sikit anu. Okey. Jadi kena posting di Kejap tuan, masa di Gaya pegang ini juga presiden komputer apa semua zaman tu. Waktu di Maktab di Gaya pengkhususan itulah tadi PSR pengajian sekolah rendah kemahiran hidup. Alright. Okey, jadi kalau secara keseluruhannya waktu di Maktab Gaya saya pegang pengurusi persatuan komputer ya. Okey. Lepas itu saya pengurusi persatuan pengakap. Wah. Lepas tu kalau kan di sana ada yang exco itu. Betul. Jadi exco pelajar. Jadi saya exco Biro Penerbitan dan Penerangan. Tengok. Semua berkaitan. Sebab itu saya yang ada komputer punya urusan. Kan menerbitkan apa itu majalah maktab apa begitu. Buletin. Buletin. Ya. Jadi saya di situ. We gonna take a short break. Kita akan berhenti dan berehat sebentar. Kita akan cerita selepas ini di part yang kedua. Menarik cerita baru dia punya kuku-kuku ni kalau ni. Belum isi lagi. Belum lagi isi. Banyak kita mau tanya ni pasal hack-menghack ni je. Pasal programming and everything ataupun minta ajar. Cerita dia macam mana dia daripada guru jadi programmer dan sebagainya. Sejurus selepas ini. Dan of course penaja kita adalah Kinamas Auto Beaufort. Call lah dia orang 0168032368. Kenapa mau call? Mesti mau kasih tahu kenapa. Call lah dia orang kalau mau cari lori. Itu dia. Cari dong di Facebook juga Kinamas Auto dan juga di Instagram. Nah, lepas tu kalau mau detail lagi terus pergi di laman web www.kinabalupodcast.com. Saya Karul Anwazmi. Anda sedang mendengar podcast nombor 1 Sabah, Kinabalu Podcast.